بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi la yumiddin amma ba'd Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu para pencinta ilmu di masjid uh, Sultan Yahya Muslimin dan muslimat sekalian alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 9 24 28 Safar 1446 kita teruskan pengajian kita dalam kita dunia bukan syurga. Alhamdulillah para jemaah sekalian kita sambung perbincangan kita di muka surat uh, 123 macam tajuk dia. Muka surat 123 bab yang ke-6 apabila pintu langit sentiasa terbuka pintu langit buka dah pintu mulut kita ni terbuka ke tidak nak berdoa ha, itu. ayat dia, tajuk dia tu dia panggil tajuk agak sastra lah sikit ha, dia panggil tajuk sastra sikit lepas tu dia kata pintu langit terbuka kalau rakyat bak doa pun boleh pahal dah lah tapi nak suruh bunyi nampak orang oh, panggil nampak ilir sikit ha, pintu langit terbuka sebab so, jadi sambungnya kita dalam siri yang lepas Muqaddimah kita telah bincang tentang fadailu doa, kelebihan doa. Tengok muka surat 121, kelebihan doa yang pertama berdoa adalah suatu perkara yang sangat mulia di sisi Allah Azza wa Jalla. Mana orang berdoa ni orang yang mulia. Kita pun nak jadi orang mulia kena banyak berdoa pada Allah Taala. Jangan duk kata, "Hai, aku tak ada benda nak minta. Tak ada benda apa nak minta, tak ada." Kita ni segala benda yang kita kena minta ni Allah Azza wa Jalla. Kalau tak ada hak dunia kita minta hak akhirat, minta nak syurga, minta Allah ampunkan kita, minta mati dengan husnul khatimah. Kita sangat berhajat. Sambungnya kita pada kali ni uh, muka surat 1 2 3 iaitu Uh, satu uh, perkara yang menarik untuk diperbincangkan iaitu doa menolak takdir. macam nah, mana kita nak faham? Jadi tajuk ni tajuk mustahak. Doa menolak takdir. Ah dia kata la yaruddul la yarudul qada illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa al-birr. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh uh, Maulana Sauban, uh, diriwayatkan oleh Sauban. Sauban ni pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata apa? Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa takdir yang Allah telah tentukan boleh berubah dan faktor yang dapat mengubah takdir ialah doa. Ah faktor dianya doa. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam laa yaruddul qadaa illad duaa. Tidak ada yang dapat menolak takdir ketentuan Allah Taala kecuali doa. Satu, wala yazidu fil umri illal bir. Dan tidak ada yang dapat menambah memanjangkan umur selain daripada perbuatan baik, melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jalla. Hadal hadis rawahu at-Tirmizi bi sanadin hasan. Sanad dia baik, tulis sanad dia hasan. Sekarang ni kita perlu perbincangan. Ha, nah, perlu perbincangan tentang jadi para jemaah ana nak syarah kitab ni. Ah ha, lah kena ada pensel Ada pensel kena ada kala kena nulis. Tak takdir ni ada dua. Takdir ataupun Al-Qadar ada dua Satu dipanggil takdir mubram Takdir mubram Maknanya takdir yang Allah Ta'ala tetapkan di lauhil mahfuz Yang ni tak akan bertukar Tak berubah sebab Allah Ta'ala siap dah dia punya takdir perjalanan perjalanan dunia ni daripada awal dunia sampai ke kiamat sampai ke masuk syurga sudah berjalan Allah Ta'ala cip sebelum ciptakan dunia ni 50 ribu tahun Dia panggil blueprint ataupun plan besar dia Sudah siap Itu dia panggil, dia panggil takdir mubram Mana takdir ni tak tukar Tak boleh nak tukar Tak usah kata kita minta Allah Ta'ala tukar Tak akan tukar Sebab itu perjalanan Mana setiap detik yang berlaku tu itulah yang akan berlaku Satu lagi dia panggil takdir muallak Takdir mu'alak ni takdir bergantung kepada suasana yang berlaku. Ini yang yang berubah. Tapi kita kena ingatlah berubahnya takdir dengan takdir. Kita kata mu akan kena bala. Kecuali mu doa. Kita pun doa, Jadi bala tak mari. Nah, itu maknanya semua itu dengan takdir Allah Azza wa Jalla. Cuma bezanya takdir mubram tadi Tak ada perubahan apa-apa Takdir muallak ini yang berubah Yang berubahnya takdir muallak Baiklah Di sini kita perlu teliti sedikit Perlu teliti sedikit Ada dua perkara yang tidak berubah Yang pertama dia panggil suratan takdir Iaitulah catatan nasib kita di lauhil mahfuz maknanya Allah Taala dah tentu orang ni akan jadi gini. Orang ni akan dapat sekian. Tak ada siapa boleh sekat ni. Ha. Nah. Apa yang Allah Subhanahu Taala tulis di Lauhil Mahfuz benda yang terjadi dan akan terjadi dan seterusnya sampai bila-bila. Maknanya Allah Taala dah siap siap dia punya plan besar dunia ni sudah tertulis. Allah telah tulis takdir seorang itu puluh ribu tahun sebelum dijadikan dunia ini Sebelum jadi sebelum jadi dunia 50 ribu sudah siap dah. Itu dia panggil takdir Yang ditetapkan oleh Allah Yang tidak berubah lagi lah. Jadi bagaimana kita nak memahami Bahawa dalam hadis Nabi SAW Disebut kepada kita La yarudul qadar illa du'a La yarudul qadar, qadar illa du'a Maknanya tak boleh nak tolak ta takdir ni Kecuali dengan doa. Apa yang kita nak faham Nah, maka di sini kita boleh faham bahawa uh, kata di para ulama para ulama ni dia dia apa ni sebelum kita masuk kepada ni ada perbincangan dululah dia panggil perbincangan tentang kata-kata uh, hikmah ini. Pintu raja terbuka, pintu hamba tertutup. Maknanya doa lah Allah Ta'ala buka pintu Udu'uni, udu'uni Meminta dengan aku, aku perkenankan Memohon pada aku, aku terima Itu makna pintu raja Maknanya pintu Allah Ta'ala sentiasa terbuka Pintu hamba ni mungkin, mungkin tertutup Kita tahu kita berhajat Kita tahu kita nak kepada rahmat Allah Tapi malah buat kerja Malah beribadat Malah berdoa Itu Itu salah kita Apabila kita mengetuk pintu yang tertutup payah hendak dibukanya maka kalau kita mengetuk pintu yang terbuka maka kita akan dapat apa yang kita mahukan biiznillahi azza maka di sini timbul lagi persoalan apa dia persoalan dia kalaulah takdir itu sudah ditetapkan apa faedah kita berdoa tu ada tetap dah boleh kebaikan ataupun kena musibah Habis kita doa untuk apa Untuk apa kita berdoa Timbul lagi soalan Untuk apa berdoa Maka kita nak jawab Jawapan ini Tuan-tuan tanda -tuan Jawapan ini dijawab oleh Tokoh hebat dalam dunia Islam iaitu Imam Abu Hamid Al-Ghazali Abu Hamid Al-Ghazali Tuan-tuan tanda Dia mati pada tahun 505 Biasanya kita kenalah Imam Ghazali Setengah hari hari ini Siap tulis lagi kalau kita mengaji tasawuf, tasawuf Ghazali. Jadi kitanya kita terima banyak lubang lorong-lorong pengajian kita ni daripada Imam Ghazali, daripada imam yang besar-besar, daripada sahabat-sahabat Nabi terima belaka. Imam Ghazali rahimahullah taala dalam kitab dia Ihya, dia dia bagi penjelasan tentang makna qada ditolak dengan doa. Katanya rahimahullah taala, i'lam anna minal qada'i ketahuilah bahawa ada di antara qada ketetapan Allah Taala itu boleh ditolak dengan doa boleh ditolak dengan doa contohnya contoh dia bala bala nak mari bila kita berdoa dia tak tak mari bala maka doa menjadi sebab untuk kita menolak bala dan menarik rahmat sebagaimana perisai boleh menyekat daripada terkena anak panah dan sebagaimana air menjadi sebab tumbuhnya tumbuh-tumbuhan daripada bumi maka demikian juga doa maknanya kita fahamlah doa ni sebab doa sebab sebab kita doa tak jadi ramai orang hari ni Contohnya dia berjalan ramai-ramai Tiba-tiba seorang ni kena bala Dia tak kena Jadi dia boleh sandarkan kepada Allah Azza wa Jalla Boleh jadi sebab aku doa minta selamat Allah selamatkan aku Jadi kita letak situ Maknanya sebab Doa tu macam sebab macam alat lain juga Orang nak pergi perayaan kena pakai perisai Kalau mari anak panah Kalau mari apa dia perlu Kalau tembok tak luk itu itu alat jadi kita nak minta selamat dengan Allah SWT berdoa. Jadi doa ni salah satu daripada silah. Kerana itu disebut di makna doa ad-doa silahul mukmin. Doa itu sebagai senjata orang okay, mukmin. Doa itu jadi banyak perkara-perkara yang kita akan belajar tentang doa hari ini insya-Allah. Baiklah. Kata lagi, kata Ghazali lagi. Bukan menjadi syarat bila kita akur kepada qada bila kita kata aku ni terima dah takdir Allah Taala. Apa-apa pun -apa tu hak, hak takdir kena. Habis. Tak perlu bawa senjata. Kita pergi pergi apa tiup dengan Elio ya. Ha. Ha nak kata apa? Tak payah kalau nak ujar tak payah buat payah lah. Nah, kalau tak kena air hujan tak kena juga. Maka ini satu kesilapan yang yang berlaku sebab kita tak ada usaha. Kita tahu benda ni takdir Allah Taala, semua benda tidak akan berlaku kecuali dengan takdir Allah Tapi usaha kena ada nah. Yang ini kita kena bawa senjata Sebagai alat dan usaha Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa ayat 71 <tod> Khuzu hizrakum Famfiru Khuzu hizrakum famfiru Ambil langkah berhati-hati Manakala mau nak pergi pergi bawa senjata Bawa penyangga bawa perisai, bawa baju rantai, bawa baju besi. Kemudian ambil jalanlah dengan penuh berhati-hati. Maknanya walaupun kita tahu takdir Allah Taala kalau kita tak pakai baju besi, bolehlah tu kata tak kena, tak kena. Itu maksud kata kata Ghazali rahimahullah taala. Jadi kita kena usah. Begitu jugalah dengan doa. Kita berdoa sebagai alat yang disyariatkan oleh Nabi SAW dan telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita berdoa maka dengan takdir kita berdoa. Kita berdoa dengan takdir Allah kalau Tuhan tak takdir kita tak berdoa kita. jadi pasal itulah kita kena yang pentingnya doa ni salah satu alat nak mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla sehingga kita tahu siapa kita. Wanung kuat doa tu kita berajak kepada Allah dengan kita berdoa Allah Ta'ala selamatkan kita Jadi kita letak pergantungan kita kepada Allah Jadi doa ni banyak dimensi Doa menunjukkan kita ibadat Doa menjadi pergantungan kita kepada Allah Doa menunjukkan kita berhajat Jadi banyaklah Kalau kita nak tengok kenapa seorang Muslim kena berdoa Tak boleh malas-malas Baik, kita berdoa sebagai alat yang disyariatkan dan di, uh, maka dengan takdir kita berdoa, maka dengan sebab doa takdir bala yang hendak terjadi kepada kita bertukar. Ha, takdir tukar mari hok molek ataupun tak kena kepada kita, ataupun kalau kena apa sipi, ha, tidak kena berat orang. Allahu Akbar. Maka dengan sebab itu kita berdoa, takdir bala itu boleh bertukar. Jadi apabila kita tahu benda-benda yang tidak baik boleh berlaku kita rasa dah benda ni akan berlaku benda tak boleh Contohnya Tanda-tanda sudah ada Kita disarankan untuk berdoa kepada Allah Azza wa Yang maha mengasihani Dan dengan sebab berdoa itu Bala yang nak diturunkan oleh Allah Boleh dielakkan Jadi kita kata Alhamdulillah Cuma kita sebagai manusia biasa Bagaimana kita akan tahu Turunnya bala di tempat kita Maka kita wajib berusaha Buat sesuatu perkara yang boleh menyebabkan tidak datangnya kemurkaan Allah itulah yang dipanggil tidak menolak takdir kecuali doa itu di antara huraian yang disampaikan oleh Al Imam Al Ghazali rahimahullahu taala kepada kita. Jadi jelaslah kepada kita para jemaah sekalian maksud doa menolak takdir maknanya doa pun usaha takdir ditetapkan oleh Allah Allah Taala takdirkan kita berdoa maka benda yang nak jadi tak jadi. Macam kita hari ni kan bila kita rasa ada benda hak tak apa-apa elok nak nak jadi, kita berdoa. Di antaranya doa yang disebut oleh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu apabila diberitahu ketika Uthman nak masuk dalam telaga. Ingat ingat cerita ni. Sayyidina Uthman nak masuk dalam telaga dekat dengan Nabi, dekat Masjid Quba, nama dia Bi'ru Aris. Bila nak masuk Abu Musa jadi jaga pintu minta izin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi beritahu izan beritahu Uthman ni dibenarkan dia masuk dan dia ni sebagai ahli syurga dengan sebab musibah yang akan menimpa dia. Nabi beritahu sebab mukjizat. Maka Uthman terus respon berdoa tuan tuan tulis doa Uthman ni Allahul musta'an. Cuba kata Allahul musta'an. maknanya bila kita dengar benda tak baik nak berlaku kita kata selalu Allahul Musta'an Allah Ta'ala lah tempat aku minta tolong Jangan kena minta tolong dengan Hussein Dengan orang tua orang tak Jadi kita minta tolong dengan Dengan Allah Azza Wajalla Itu yang sepatutnya Yang terjadi kepada kita Kita kata Alhamdulillah Baik tamatlah cerita Imam Ghazali Satu lagi kisah Kisah-kisah ni menarik Kita ni diantara orang yang suka dengar cerita Kau tak suka dengar Suka dengar cerita tak tapi cerita cerita betul lah. Kalau mari duk ceramah masjid duk cerita karut ya. Cerita-cerita orang panggil tak ada pengajaran mana tak salah lah. Buat rugi masa orang dengar. Orang mari masjid ni nak cari ilmu, bukan nak cari suka-sukai. Ya. Baik. Al-Malikul Adil, Abdul Qasim uh, nama dia Nuruddin, Nuruddin Mahmud bin Imaduddin Zinki. Ha, ini seorang khalifah yang yang hebat Nuruddin Zengki ini seorang panglima Islam Dia lahir pada tahun 511 Hijri Mati 569 Kena tanda lah nama-nama tokoh ni Biar kita kenal kan uh, dia digelari dia, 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 dia dengan nama Al Malikul Adil seorang raja yang adil dan dia ni seorang panglima yang hebat. Dia di antara panglima yang berlawan dengan tentera salib Salibiah Dan dialah uh, yang menjatuhkan kerajaan Fatimiyin, kerajaan Syiah di Mesir. Mana banyak jasa dia selepas daripada dia datangnya Sultan, Sultan Salahuddin Al Ayyubi. Mana orang ni orang hebat-hebat. Baik, kita tak, tak nak cerita nak cerita Nuruddin Zengki yang kita nak ceritanya kata-kata dia. Tapi tuan-tuan kena dengar lah Nama-nama tokoh ni Baru kita rasa oh hebat orang-orang ni nak, Tokoh-tokoh pejuang-pejuang Islam ni yang hebat Nuruddin ni Tengok cerita dia dalam buku ni Seorang pemimpin yang agung uh, Jadi orang yang duk tengok Duk tengok Syekh Nuruddin Zinki ni Suka sedekah dia bantu pada fukara masakin orang-orang miskin dia dia pergi beasiswa bantuan kepada penuntut-penuntut ilmu bila dia pergi ke pondok-pondok pergi bantuan bantuan sumbangan kepada penuntut ilmu dia kata kamu jangan lupa jalankan satu tugas yang mungkin orang lain tak buat apa dia tugas tolong doakan kerajaan Zinki ni Allah Ta'ala beri pertolongan lebih-lebih lagi mereka berdepan dengan tentera besar dunia Iaitu tentera Salibia Tentera Salib ni besar puan, -puan Rom ni bukan main-main Jadi dia nak lawan Jadi orang orang pengawal-pengawal dia ke pegawai dia ke Bila tengok peruntukan ni besar tu ke pondok-pondok ni Tiba-tiba Pegawai keuangan tegur dia Tuan Khalifah Kenapa gak duk banyak-banyak sangat -banyak. duk curah ke pondok-pondok tu? Ha. kita ini pun kalau curah ke pondok banyak tegur juga. Nah. Dia curah halak -hal lain tu tak apa. Hmm. Tengah. Tengok lagi tak. Nurudi kata apa? Wallahi inni la arjun nasra illa la arjun nasra illa bi ulai. Demi Allah Aku tidak mengharapkan pertolongan Allah datang kecuali melalui doa penuntut-penuntut ilmu ni. Allahu Akbar bagaimana aku tak nak beri bantuan kepada kaum yang berperang bagi pihak saya membantu aku dia berperang untuk aku sedang aku duduk tidur waktu aku duduk rehat dia berperang apa dia maksud dia penutup-penutup ilmu ni tuan-tuan guru ahli-ahli ibadat ni kerja dia waktu malam orang tidur duduk bangun tahajud itu maksud dia je. Tapi kalau wika menutup tamir kita ni Mak gemar kau duduk bangun kau duduk menyanyi ya. Tak ada kerja je ya nah, Mana bangun tu bertahajuk popok ni nah. Jadi uh, Dan aku tengok Panahan mereka Siha mereka la tukhtik Anak panah dia kena pada pada sasaran Kena pada tempat Kenapa aku nak habiskan duit Beri kepada orang yang tak berperang bagi pihak aku ia tak membantu aku Pedang dia tak kena kepada musuh Maka kata di para ulama Maksud Syekh Nuruddin di sini Ia itulah senjata doa Senjata doa Jadi kita jangan duduk, duduk nampak Alah tak ada hijau buat itu tu Lah Maknanya ini khalifah yang al-abid Al-malikul adil Dia nampak peranan Ulama-ulama ni Penutup-penutup ilmu ni doa mereka itu diharapkan doa mereka diharapkan mari seorang lagi nama dia Khalid bin Safwan tuan tuan tanda lah Khalid bin Safwan At-Tamimi Al ni Al-Basri uh, lahir pada tahun 55 uh, dia meninggal pada tahun 145 jadi orang awal-awal belakon ni geng-geng dia panggil geng apa ya Khalid lahir 55 mati 145 awal lagi dia kata apa nah, dengar ni kata-kata hikmah daripada Khalid bin Safwan At-Tamimi rahimahullahu taala dia kata apa ni takutlah oleh kamu akan doa orang-orang miskin nah, dia kata apa ni ittaqu tulis kata-kata hikmah dia ittaqu majaniq ad-du'afa Aw oh, boleh tulis harap, tulis harap. Ittaqu majaniq. Majaniq ad-du'afa. Takutlah oleh kamu akan tembakan Maryam. Kalau orang perang ni Maryam lah dia panggil. Maryam, berdiri Maryam tu. Daripada orang-orang yang lemah, orang-orang doa Kata di pensyarah dia, dia kata. Hendaklah kamu takuti bom yang dilontarkan oleh orang-orang yang lemah. Jadi apakah bom itu? Jawabnya bom doa. Jadi pasal tu lah uh, Banyak lagi lah kalau kita nak, nak kutip Tentang kelebihan-kelebihan doa ni uh, Allah Ta'ala bantu kita dengan sebab doa Jadi kita fahamlah lah dengan sebab berdoa Maka kita bertukar daripada benda hak tak baik tadi jadi baik hasil daripada doa Baik Tengok di, di hadis tadi ada satu lagi Isu yang menarik dalam doa tu Dia kata apa? Nabi kata wala yazidu fil umri illa albir dan tidak bertambah umur kita kecuali kebaikan kita buat baik pada mak ayah kita kita banyak melakukan ibadat ketaatan kita banyak hubungi Rahim kita bantu orang susah maka akan bertambah umur timbul lagi soalan apa soalan maknanya kalau umur kita 80 jadi 1 dengan sebab kita sedekah gitulah Ha, ini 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 persoalan-persoalan yang perlu di diperbincangkan. Dia tak jadi 100 dah. Engkau Tuhan tulis dah la ilaha Umur dia ni 60, 80, 70. Dia tak pergi lebih dah. Apa apa dia maksud menambah memanjangkan umur? Apa dia maksud? Ha, jawab dia nya maksudnya Allah Taala beri berkat kepada umur dia. Tanda itu. Allah Taala beri keberkatan kepada umur dia. Ha, maknanya umur kita pendek, 70 tahun contohnya Tapi hasil yang kita buat banyak Lalu kok kampung ni, ah, oh, ni balas sahak arwah ni buat Lalu kok rumah orang yang miskin ni, oh, dia tu arwah ni bantu rumah ni Dulu nak, nak cabut tangga, cangga pun tak ada rumah nah. G kita pergi mana pun, nama dia ada nah, itu dia panggil Yazidu fil umri. Mon umur dia kalau tak tak panjang contohnya ni contoh di sini salah satu daripada contoh Imam Nawawi rahimahullahu taala contohnya Imam Nawawi ni umur dia 45 tahun yang mati bini pun tak ada tak sempat nak kahwin sebab sibuk dengan mengajar sibuk dengan berdakwah tapi siapa hari ni gilah masjid mana pun jari kita tak dengar qalan nawawi itu dia panggil Allah Taala panjangkan umur dengan sebab kebajikan yang dia buat jadi kita sekarang ni kita nak panjang umur ke tak saya panjang umur Eh? Umur tak tak, tak berubah dah, hak ni 5 tahun, 70 tak lagi dah Tetapi tapi kita mati, berapa ramai orang hak mati dah. Tak ada siapa sebut pun nama dia. Sepanjang kita hidup ni, dah. hak duk sekali yang kita di masjid, mungkin dia apa di masjid, tak ada benda-benda tak ada apa. Orang tak sebut. tapi ada orang masya-Allah tabarakallah orang duk ingat ke dia Allah kalau zaman dia tu ada dulu dah masjid kita ni ceria molek zaman dia lah ni untuk main dia semacam ini, Itu di antara uh, Kelebihannya Kita melakukan kebaikan Albir di sini dengan makna uh, Lakukan ketuaatan Buat baik khususnya kepada dua ibu bapa Siapa nak panjang umur Falyasil rahimahu Hubungi silaturrahim Hubungi ni sangat penting Zaman kita ni Hak mudah putuh ke apa dia lebih-lebih lagi kalau ayah mati Allahu Akbar Tak bagi maulik harta pusaka Tak klik dah adik So poh ke tak balik dah kapu ni Tak ada dah Oi Gapa dia makna silaturahim Apa dia makna hubungi silaturahim Yang kita faham setakat ni Gimana Ha Orang yang mari rumah kita, kita pergi rumah dia Gitu mana kalau dia mari jalan rumah kita, kita kelip kapu mistigo rumah dia. Betul. Ke dia maksud hubungi silaturrahim. Tak apa pun nak sah kita bincang. Adik-adik. Nabi sudah ada lah, tulis hadis ni. Nabi kata laisal wasilu bil mukafil. Bukan makna hubungi silaturrahim itu orang yang membalas kunjungan. Kita ni biasa dok, kena pergi rumah dia ni. Oh, ni nak, pak saudara ni rapat benar ni. Kalau dia mari kapo ni beriti semua rumah kita. Kita pergi rumah dia. Itu bukan hubungan silaturahim, itu membalas kunjungan. Innamal wasil kata Nabi SAW hubungi itu man qata'ahu wasala. Orang yang putus kita sambung. Itu baru putus, baru hubungi silaturahim. Eh, lama tak ziarah mak cik kita ni. Dengar dia balik, Dengar dia lalu kat tangga kita tak singgah. Okey, oh, okay, tu hak kita pergi dulu. Ha, jadi ke tak jadi lagi tu? Tak apa nak jadi. Nah. Kadang-kadang ayah ni dia hasut anak pula. Dia lalu depan tangga sepupu dia ke, oh dia ni kalau mai kapo tak ada singgah rumah kita ni. yak anak dia. Wow hi tu belako tu. Pas tu kita betul sagi rumah dia. Pun. Anak dia laib gini betul apa. Ha. Itu tarbiah tak betul lagu tu dia panggil tu. Patutnya kita nak lalu ni ada tiga buah rumah waris kita sini. Beli tiga plastik rambut ke. Nah, kalau piti banyak beli royah hak molek-molek tu. Ha. Nah, okay. Gi. Singgah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lamonyo tak jumpa lah. Apa khabar? Tamu-tamu kalau orang tua, tua ada lagi mak dia ada lagi dak. Mari nak nak tengok tanya khabar ya. Salam sudah salam. Holo holo kuih ke apa-apa dia? Ni hmm. Wasil. Itu nama silaturahim. Bukan lagi balas orang mari mari tak itu membalas kunjungan. Betul lah silaturahim tapi hak Nabi kata besar pahala silaturahim ini iaitu lah iza wasala. Bila orang putus kita sambung. Ha tu hak besar pahala. Ha, Insya-Allah kita akan laksana hari ini. Orang tak mari kita cari. Ha, cuma zaman kita hari ini payah juga nak kira ni. Ni zaman-zaman orang nak nikah ni masa jenis hantar kad jeputai putar WhatsApp ni lagu dia. Ulama-ulama semasa kena ijtihad juga ni. Nah, kalau kalau Nabi sebut kalau orang-orang panggil kita kena pergi. Kalau kita tak pergi tak baik. Nah. Dame dulu kalau dia nak memanggi, mari rumah. Oh jauh mari mikubik mari kalah tu kau bawa kad jemputan mari. Kita pun mikir nak pergi ke tak pergi rumah dia. Hai dia mari. Ni kalau main atas WhatsApp ni gua nak Jawab kau oh, rosak yo gua lah dak. <laughs> Tamu-tamu pilih pula tangi hok jam molek. Allahu akbar. Duduk kolah keren nak pergi bag wah kata baru pak jam Makan nasi pula tepi piloke ya, ha. bukan jalan rumah pun. Kata kena. Ajak gi ke koma. Tapi makan nasi mana? <laughs> tepi pagi duduk muka ke kemo duduk situ. Kata. Sudah juga rakok pula cari jam pula kita. Ha <laughs> Pandang-pandanglah tuan-tuan dalam masalah ni, masalah dia panggil uruf semasa. Uruf semasa ni kita kena ambil kiwa belaka lah. Kan nak kiwa belaka, semua benda kita nak cek belaka jawabnya tak pergi rumah orang lah kita. Nah, jadi kita kena tengok lah. Walaupun atas dengan whatsapp, tapi jemputan itu sampai. Kalau kita tidak uzur, hadir. Kalau kita uzur, jawab ya? Alhamdulillah, jemputan dia terima tapi mohon maaf tak dapat hadir. Kerana beberapa sebab yang tertentu. Nah, sebab yang pertamanya jalan jam tu oh ni. Ha. Setengah tu anak negeri lah Ayah atas duduk ke ayah atas mari sini Baru ni ada sore atas jeput tayah mari Kita pun jumpa dengan dia lepas pada tu Dia kata kenapa ustaz tak datang Kata bukan tak datang Dia mau atas ke wasak yang kat jeput Lepas tu tak kira kabar terbaik tu Holo mari Bukannya murah mesti mesti coti perayaan ni kapal terbaik kota baru kau lupa 400 Lepas Lapan nak pergi makan uh, kenduri, molek kalau ada kalau ada peluang, tapi kita kata jarak tu jauh. Jadi kena pandang-pandang lah Jadi kena banyak berikut-berikut kepada sahabat-sahabat dalam masalah Masalah. Ini. Baiklah, hadis tadi selesai Lalu ni kita pindah kepada tajuk yang kedua Iaitu uh, Tengok, habis dah cerita Cerita sahabat tadi Cerita Khalid Rahimahullah Ta'ala Baiklah uh, Maka dari, uh, tengok muka surat 126 Maka dari dua kisah ini kita dapat simpulkan bahawa tidak menolak qadar kecuali dengan doa. Maksudnya doa pun kita takdir, qadar pun takdir. Jadi semua ini dipanggil amrum muallak. Kalau membuat gini dapat gini. Sebab itulah para jemaah sekalian kita kena banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu janganlah sekali-kali untuk berbuat berbuat masalah menindas orang-orang yang susah dan sering membuat fitnah kepada orang yang tidak yang tidak lawan kita. Mana orang ni tak balas dengan kita, kita duk fitnah dia buat apa? Luarannya kita nampak mereka lemah, tetapi sebenarnya mereka punya senjata yang tajam, iaitu itulah pengaduan kepada Allah Azza wa Jalla. Ingat molek. Nampak orang ni lemah ya, sekali dia angkat tangan, pintu langit terbuka, apa jadi kita? Ah, sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan Jangan diperli orang doa. Jangan dia jangan jadi perli. Orang okay, duduk doa kepada Allah Subhanahu taala dia kata Allah. dia doa lah mitok nak mitok gapo tak jadi apa. Lah. Jangan sombong. Sekali dia doa, Allah Taala kabulkan doa dia apa jadi orang ni? Orang kalau kata beli pak sirap lah jawab dia Nah. Tak tahu. Baru ni seorang cerita seorang gabno gabno uh, Islam Syekh apa ni Sa'ad Gabnon ni dihantar oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hantar ke, ke Iraq Tiba-tiba ada orang di sana tuduh kawan ni tak adil. Tak adil. Jadi Umar radhiyallahu anhu dia bukan bahasa jenis dengan buah orang yang pakar-pakar lalu Dia hantar penyiasat dia Mungkin dengan wakil aku ni Di ke setiap masjid Lepas maya tanya Apakah pemerintahan dia ni di sini Zalim ke tak zalim semua orang puji belakang molek molek molek. Tiba-tiba dia pergi satu tempat, bangun seorang pak cik buat masalah. Dia kata dok dia ni merta tak adil, harta bagi tak sama banyak, dia semaya apa tak pandai. sahabat Nabi tu. Dia doa tiga patah je. Ya Allah panjangkan umur dia. Kita lain. Nah, kita ni kan nak marah ya, eh, dia mati lalu. Dia nyamuk bahaya letar. Nah. Dak, Allah matawil umru Ya Allah panjang kaum dia Dan berikanlah kefakiran dalam hidup dia berat Panjang umur pakai nyanyi Kalau panjang umur segar orang hormat Dia fakir mari sebutir kan Orang jeling ikut, ikut ekor mata Hak yang ketiga ni berat lagi Wa aridhu lil fitan Dan jadikan dia hidup dalam fitnah Allah apa jadi dengan pakcik ni Pakcik Hazali tadi Tiga patah dia doa Panjang umur sungguh. Kata di rawi kisah. Umur dia panjang siapa mereka. Orang tengok ni. Orang panggil kelompok mata ni jatuh dah sebelah. Maknanya kecep. Duk mana? Duk tepi jalan pasal pagi. Hijau dia je. Berapa dia? Duk mengasih anak tina kan. Enggak budak tina. Tak tengok. Dia tua kecut lagi ni. Soh ke budak-budak. Mak budak. Tak tengok. Allah orang okay, tua kelenyang ni. Hina dia, dia. Fakir. Ar-radu fil fitan. Maknanya letak dia dalam fitnah. Kaki jadi Pagi-pagi kita duduk tunggu tepi pasar, dia pasar duduk ngosek orang okay, Bila orang tanya kenapa ni pak cik? Tak nyah sah lagi kediri tua kediri ni. Dia kata aku ni kena doa saat. Dia tahu. Kena doa saat. Jangan doa jangan doa nyanyi kau okay. ke. Panjang umur dalam kepakiran penuh dengan fitnah. Zalim. Kita doa molek-moleklah kalau orang okay, ngenak kita ya Allah berilah apa ni bukalah rahmatmu pada hak orang ni bianya berhenti waktu fitnah no kat aku nah tak salah duk kaca kita Bolehkah kita tukar doa lagu tu eh boleh ai waktu marah tu untuk macam-macam ha <laughs> inilah inilah peranan sabar ni peranan sabarnya waktu marah kau tak marah jangan dimarahlah kena belajar ilmu sabar kalau tidak nyanyi kau. Banyak lagi lah doa-doa yang pelik. Ada seorang lagi tu cik tu dia dia tuduh orang curi tanah dia. Curi ambil dalam am tanah dia. Jadi sahabat hak sekena tuduh ni, dia kata ya Allah mu ni eh uh, buta mata dia. Biar jat, biar mati dalam tanah dia. Tanah hak dia tuduh orang ambil. Mati sungguh. Dia buta mata jatuh dari telaga mati situ. Banyak kisah-kisah orang yang uh, doa kepada orang zalim ni kita kena takutlah. Ittaqu da'watal mazlum. Mu takutlah doa orang yang dizalimi. Kerana tidak ada di antara dia dengan Allah Ta'ala hijab Allah Ta'ala hijab maknanya doa dia sampai Termasuklah orang bukan Islam pun kalau didoa Dikena, jangan main Waktu tu lah hayawan-hayawan pun kalau kita ingin nak, Cuba perhati dia, dia lenggak ya Kita, tengok lah ya? lenggak Mana dia doa gitu Tuhan, dia kata dia ni aku sepak aku takde pasal-pasal Nah, kucing mari rumah kita, minta bagi hak lebih ya, bukan minta hak dalam hidangnya kita. Cuma sekali-sekala lopak ni atas meja, tu nak kena nunggu dia, munggu dia kucing. Nah, jadi jangan duduk sepak Para jemaah sekalian Allahu Akbar Mudah-mudahan Bila kita duduk uh, Apa ni Simpulkan tentang doa ni Sangat-sangat besar Lepas tu lah uh, Kita tengok satu lagi lah Pendek dan niat Yang ketiga Kita boleh minta apa yang kita mahu Dengan doa Jadi kita nak berapa dengan Allah Ta'ala Yang baik-baik Syarat dia yang baik-baik Jangan minta orang oh, kita minta yang baik Apa dia kita minta yang baik? Semua benda yang baik Nabi kata Laisa fihi isum wala rahim. Kalau doa minta benda tak baik Minta apa ni Putus silaturahim Tak usah minta lah Tuhan tak terima Baru ni ada satu kes Seorang ustaz ni dijemput oleh seorang Tokir suruh semaya hajat Kita ustaz-ustaz ni pun nak no, mai ajak tanya juga hajak gapo hajaknya nak suruh pegawai keuangan hok dia nak pergi duit tu keuangan riba ni bukan keuangan hok islami nak suruh buka hati kita kata so kalau Tuhan awi sungguh kak kita lah dosanya sebab dia pinjam duit riba pasal kita ustaz ni jangan, betul jangan betul benda sangatlah tanya projek gapo nak no, projek gapo no, nak orang okay, nak no, beli nak no, buat tanah beli benda-benda maksiat tiba-tiba kita pergi doa ke dia jangan pasal itulah kita jangan jadi orang yang panggil tali baru lah kepada ahli-ahli maksiat jangan kita boleh minta apa saja yang kita mahu dengan doa kita tanpa perlu isi borang isi borang ni ngetuk ngulu dengan pejabat dengan Tuhan ni kena isi borang tak payah isi borang tanpa perlu masuk password oh, ni ayat-ayat orang-orang okay, okay. Ayat zaman internet dia punya macam-macam. Minta saja kepada Allah Taala, insya-Allah kita dapat. Dia dia ada sebenarnya password dia. Password nak minta dengan Allah Taala ni, yang pertama kena mula dengan alhamdulillah. Lepas tu selawat. Lepas tu minta. ini. Hak minta pula, jangan hak maksiat, jangan benda mungkar. tak apalah, boleh lah. Kata para ulama ketika mentafsirkan ayat Quran Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Taala berfirman, mintalah dengan aku, aku perkenankan permintaan kamu. Surah Al-Mukmin ayat 60. Kata ahli tafsir uh, mengenai ayat ini antaranya Syekh Al-Qushairi dia kata, kamu minta dengan taat. Aku perkenankan dengan pahala dan darjah. Mana minta dengan taat maknanya mu jangan buat maksiat pas minta. Tak mu minta melakukan ketaatan pada kita doa kamu minta dengan aku tanpa lupa mana kita minta waktu kita doa tu hati tu kena khusyuk ingat kepada Allah kita nak ke apa jangan lalai dan lara nasai aku perkenankan tanpa menangguh-nangguhkan Allahu Akbar ha, jadi itu dia panggil meminta dengan buat khusyuk kamu minta dengan aku dengan segala ketaatan maka aku akan lepaskan kamu dari kekafiran ataupun kefakiran jadi kita minta molek ke bukan kekafiran tu kefakiran dua-dua boleh berlaku lah maknanya kita minta maulia Allah tak lepas kita daripada al-faqah al-faqah dengan mana kefakiran jadi Alhamdulillah pada jemaah sekalian ini di antara tafsir Al-Qushayri namun apa yang ingin dimaksudkannya ia adalah apabila dengan Allah SWT kita kena minta dengan apa yang Allah telah ajarkan kepada kita sebagaimana dalam surah Al-Fatihah Allah mengajar kepada kita supaya pujinya dulu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Puji dulu. Buat pengakuan dulu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Barulah minta hajat. Tambah satu lagi selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru kita minta. Maka kalau kita nak minta apa-apa kepada Allah, kita gunalah pendekatan memuji Allah azza wajalla. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza sa'alta fas'alillah." Wa iza sta'anta fasta'in billah Apabila kamu minta, mintalah kepada Allah Dan jika engkau hendak memohon pertolongan Mintalah kepada Allah Hadis riwayat Ahmad Apabila Allah Ta'ala ilhamkan kepada kita untuk berdoa Maka itu bermaksud dia hendak memperkenankan doa kita nah, Dengar ni Sebab telah tu kata-kata hikmat Tulis tu Tak ada lagi buku ni rasanya Kata-kata hikmat daripada Sayyidina Umar Umar radhiyallahu anhu dia kata apa Aku tak mikir Tuhan kabul ke tak kabul doa aku yang aku mikir ni aku minta ke tidak ha, kita letak situ ni kita dok mikir aku doa ni Tuhan minta Tuhan kabul ke tak eh awak minta ke tak tak lagi ada minta lah dulu Dok main teori banyak ha, itu dia panggil teori banyak jangan saya Norma kata aku tidak mikir Allah kabul ke tak kabul yang aku mikir aku minta ke tidak ha, kita letak situ Namun apa yang menjadi masalah kita malas mahu berdoa rasa seperti payah untuk berdoa sehingga ke sampai satu peringkat kita kena minta tolong orang lain doakan kita ini tak salah suruh orang lain tawasul dengan orang-orang soleh tok tok imam tok lebang ni tak salah ia dia panggil tawasul dengan doa orang soleh itu dibenarkan tetapi sebagai orang yang sangat berhajat orang yang sangat memerlukan maka apabila kita berdoa mustajabnya doa itu lebih cepat daripada orang lain yang hanya memandang tetapi tidak memikul perasaan seperti yang dipikul oleh orang yang susah tadi. Ha, tak sama kan? Kita hok kita hok kena bala ni bila kita doa-doa daripada hati. Orang lain tu ialah dia, dia tak kata orang tak sama bahu memikul dengan bahu memaih boleh had. Orang memikul, kita ni memikul. Ada orang yang bertanya kepada seorang ulama iaitu Abu Hazim Salamatu Ibn Al-Arash. Abu Hazim ni seorang ulama yang hebat terkenal lah dia ni orang tanya dia Syekh um, apakah harta kamu ya Syekh mu ada harta banyak mana siapa dia lagi tanya tanya untuk wali lagi tanya harta beliau menjawab dua perkara aku tidak pernah takut miskin kerana percaya kepada Allah dan tidak pernah mengharapkan apa yang ada di tangan manusia. Ha, padahal dua ni. Ha. Allahu Akbar. Kemudian beliau ditanya lagi, apakah engkau tidak takut miskin? Beliau menjawab, mengapa aku harus takut miskin? Sedangkan Tuhan ku adalah pemilik langit, bumi serta apa yang ada di antara langit dan bumi. Maknanya kalau aku kalau aku sudah tawakal kepada Allah Taala, kenapa aku mau takut miskin? Maksudnya kita akan menjadi miskin Apabila kita tidak bergantung dengan Allah Dan sebaliknya kita akan menjadi orang yang kaya Apabila kita bergantung kepada Allah Azza wa Jalla Dalam sebuah hadis Nabi SAW Nabi mengatakan Man akhiratu hammahu Ja'alallahu ghinahu fi qalbi Siapa dia letak agenda akhirat depan mata dia Allah Ta'ala jadikan sifat kaya dalam hati Kaya dalam hati ni tak ada apa-apa lagi tu kita tak tomok orang, hak kita ada kita syukur, tak tomok banyak. Tapi siapa dia jadi ke ajin dia depan mata dia, maka Allah Taala jadikan kepakiran celah mata. Tengok hak orang comel berlaku Tengok hak orang nak berlaku Tomok melampau lampau. Maka kita mengatakan inilah satu kesilapan yang berlaku. Insya-Allah kita break setakat itu dulu. Faham molek dah. Masalah tidak menolak takdir kecuali doa. Maknanya doa pun dengan takdir tapi yang besarnya kita bergantung kepada Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah. Yang eh, kelebihan doa yang keempat kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Biiznillahi Azza wa Jalla. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh